Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Jumpa lagi kita di Amirul Ali Channel. Okey geng, hari ni kita nak buat konten mainan budak dulu ah. Ha, dah lama dah tak buat mainan budak dulu. Hari ni kita nak buat mainan ni. Apa boot pelepah pisang. Okey, jom kita nak tengok cara-cara nak buat aku dah. Dan cara-cara nak main dia. Okey, let's go. Mau siap bodi. Mau siap bodi. Okey, jom kita ikut Mak Pan cari pelepah pisang. Let's go. Lah oh baru hak sak sikit. Ni hari ni hujan kan. Hujan. Ni cari. Ha tu boleh roh. Okey kita ambil pelepah dulu. Wow. Tengok Mak Pan buat ah. Oh, ni tu so Mak Pan tunjuk cara-caranya. Tu Afi pula buat. Okey kita buang dia punya daun, ambil dia punya batang pelepah tu ah. Ni salah satu mainan buat dulu ah. Memang nostalgia. Oh, macam tu. Macam bot pondok. Okey, ni dah. Jom tapi kat pondok. Tebak kat sana sebab hujan. Ban. Mini ban. Okey, ni bahan-bahan dia. Ni kita punya pelepah pisang. Ni ada kayu aiskrim dan juga getah ah. Ni getah. Okey. Pan kan potong. Agak-agak ah panjang mana. Oi. Pisang tercabut mata. Aduh. Kak dulu bang. Oh ya bang tu basah lekoh hero. Okay, bersambung lagi bersama Mak Pan. Mak Pan de kereta. Okay, agak-agak ah dalam dua jengkai tu ah. Sebab kita nak lipat dua lagi. Sebut ni. Oh hujung-hujung aru. Okay dah. Ha ni macam panjang macam ni ah. Okey. Lepas tu step seterusnya adalah kita akan bahagi dua, tengah-tengah tu kita akan lipat ni jadi muncung. Okay, macam ni. Sorry geng, ngamak agak kabok sebab cuaca dah ada kelam dah ni. Dah 6:30 dengan hujan lagi. Oh, bisa pun. Bisa nak roh ah. Okey, macam tu. Kita kepok. Jangan beri putui. Kita kepok dua. Tak cukup tu lah. Okey, tak cukup lagi lah. Tak sabar tu. Oh, nampak? Oh, kita bagi boleh kepok. Kepok dia. Okey lah. Jadi macam ni lah bentuk dia tu. Macam V tu lah. Okey. Awang pun nak buat kak? Awang nak buat juga. Afi dengan makcik dia duk main dah tu. Bina model lah. Okey, step seterusnya adalah kita bubuh getah. Kau siap. Getah kat sini ya. Okey, lepas tu kita ambil kayu aiskrim. Kita nombor satu lah. Tutorial aja. Kita tunjuk contoh ni. Kalau nak lagi padu bubuh getah dua ataupun kayu aiskrim yang lebih lebar. Kayu aiskrim Magnum ke apa tu ha. Nak camca tu lagi padu. Okey. Kita dah siap dah ni macam ni bentuk dia. Jom kita pi try. Jom pekat pi try. Cuba bang. Sama sana. Subuh siap. Afinya kelai pi dah. Ha awang try tu. Tengok awang punya. Oish. Oh padu. Tengok mak cak dengan Afi. Oh dah Afi pakai kayu. Tu acak tu. Oi laju acaknya tu. Aku yang Afi tu. Oi. Oh aduh. Oi Afinya jauh. Afi panjang. Oh aduh. Oh, awang weh, awang menyerit. Hang kayu pendek ingat awang. Mak panjang. Oi, ni boleh ya slow-mo. Tapi video pulas sikitlah. Kena kayu lebar ah, kayu camca tu elok. Laju ah. Potonglah sikit. Ambil dia lah. Oh, kok. Tu baba. Okey. Tu baba tu. Okey. Dia pakai petu. Oish. Memang laju guys. Sahah. Mana boleh
Sama bot. Tidak. Jom. Tak. Tu ajak kau. Ah nak try kau. Tak boleh stress. Oreh. Ni pusing kau ni. Pak selejen. Kau terbalik. Tia tu. Tengok betul deh. Tak tahu. Bola langgar langgar oi. Eh, aku tak tahu nang. Tak tahu nang. Aku nak kau. Aku nak ambil aku nyok kat sini. Kat terbang. Banyak garam. Kau balas bukit kiri. Semak lah. Dia boleh kau angin. Kau angin. Okey. Semak banyak tu. Lari. Lari. Wah. Tak masuk. Aku punya lari. Patut. Hei, lawan. Kia si lo, oh dah la juga, oh. Jin, jin, jin. Di kecau ini. Lamoru. Wah, lamoru. Okay, dah. Tak, okay, baca. Jalan ni. Aku mau tidur. Masih kawan ya? Masih tak kawan. Okay, semua dah ada buat niri. Hafi buat daripada kayu, cabang terbe. Makpan dengan layaknya tu. Awang okey, awang dah siap. Try dia. Aku tadi pergi dua tengok. Weh, lain macam kau nak. Weh, buat drift. Tu batu. Mana batu? Depan pun batu kat depan. Tolak. Macam tu, buat jauh. Tolak tu, lepang. Dah fiu. Tu, ui, bunyi tu. Ui, dah yuk. Ngenjut tu. Ngenjut tu. Tengkok lembek. Boleh jalan, boleh jalan. Mak palak. Mak papi punya. Selang tak? Awang lah, awang lah. Tengok. Tengok. Weh, weh, lawa lah, lawa, lawa, lawa. Oi. Tengok, tengok, tengok. Mantap. Oh, dah habis dah. Weh, guna balik. Mana? Oh, dah keluar. Kipas terkeluar. Nak, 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 nak. Tua Fiong. Fiongnya off-road. Tengok, tengok. Apanya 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 tu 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 tu. Okay. Ini Pak Su nak ring sama Pak. 1, 2, 3. Alah, kono bro. Mapan, nila mapan, mapan semak itu. Mapan tinggi Pak Su Joha. Pak Su noob lah, Pak Su kalah. Pak Su. Ayuh, engkau. Engkau-engkau kalah. Engkau kalah. Oh, yelah. Ini pemenang kita. Hampir. Gila-gila. Kalah dah Iman tau. Nak hari. Jangan kono. Oh, pagi-pagi-pagi. Sorry lah, pagi tu. Lepas tu punya buk-buk jengkoi. Nyanda ya. Buk jengkoi. Mak Pah yang straight. Mak Pah. Mak Pah pun nak pinggan Pak Su. Tak ada ikan aja. Mak Pah menandu. Weh, kono nyeri. Kurang ni dia tu. Mak panya kipas makan uang tu. Okay, jom kita teruskan. Ayo kita berlumba. 5 minit eh kita jom. Mau macak dah pi tu. Tu macak au tu. Layan sat. Biar sampai mana kita biar. Ah, kat mana sangkut kita biar. Ui macak jauh kau. Oh. Oh habis. Okay, biar macak. Biar keramak Pak Su ah. Kenyos. Sekali lah. Alah, tu bawah. Oh, tu. Oh ni apa dia punya Halo 7 lah. Haa. Budak main. Menyengek.
buat apa? Awang. Awang, itu awang aro. Gang. Para apa? Awang. 1 2 3 jalan. Bu, mana? Mana? Langgak bu awang. Langgak bu aku. Oh ya, uy uy nak potong macam. Yeah! Wah, macam mana? Bak tu wey. Butin. Ah, Abuk Zulin tu dah Abuk Zulin tu. Berhenti awal. Awang tu, awang. Eh, awang. Api, api. Macam mana? Api pak lah. Tak ada dari tadi lagi duk pomen ni. Kalah api. Apinya 3 hari lah. Aduh. Tu macam dengan Mak Pan duk tuan tu. Punya duk tuan tu. Dia pun geng. Awang ni duk tuan tu. Dia lagi geng. Hafilah tengok Hafilah. Ikut nak aku pusing dulu. Semua buat A. Okey. Oi, Hafilah. Buat api buat drift. Juara. Hijau gila. Awang, tu. Awang. Jangan, macam. Awang jalan sekali. Aku boleh ah. Apa awang tak style ni? Mau jalan. Awang sana awang duduk depan ni ni. Aku menang. Apa menang? Apa. Hafi main tipu pun kalah. Tak. Okeylah kan buatnya aktiviti kita hari ni sampai saja. Champion. Kita tunjuk mainan dulu. Mainan nostalgia itu buat pelepah pisang. Ya saja shot hari ni. Ni pun dah dekat maghrib dah. Makan nombor 1 ke nombor 2. Ya, semoga bertipu. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Kita akan berkongsi lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum. Bye-bye. Menawang. Kamera macam